Here we go. Come with me. There's a world out there that we should see. Take my hand. Close your eyes. With you right here, I'm a rocketeer. Let's fly. Up, up, here we go. Inilah ucapan kepada semua pelajar baharu yang hadir untuk mendaftar ke kampus 2ITM Cawangan Pahang, kampus Rauh. Pertama-tama pihak UITM, pihak pengurusan UITM mengucapkan ucapan selamat datang kepada semua pelajar baharu dan tahniah kepada semua pelajar baharu yang memilih UITM sebagai tempat pengajian. Just like they say in the song, till the dawn, let's mom and gay and get it on. We got this, king says to ourselves. Saya mula-mula terkejut sebab student ramai sangat. Lepas tu rasa macam wow lah sebab student semua macam hebat-hebat kan. Saya buat CF kat sini ya. Apa perasaan anda sekarang? Sebab saya akan keluar daripada Pondok PB pukul 3 setengah. Okay. So siapa yang lihat video ni, jaga eh. Okay, baiklah. Anak belajar kat sini kata-kata anak semoga berjaya menjalani kehidupan seorang pelajar di sini sehingga habis dia. Saya harap dia akan dapat satu taraf pendidikan yang baik dan saya percaya UITM memang mempunyai tenaga pelajar yang baik, yang kualiti tinggi untuk masa depan dia lah, supaya lebih cemerlang. Money, Nicki Minaj, Justin.
Poolside.